Kalbi. Ya. Dan teruskan lagi dengan lagu 10-11 ya ini. Boleh? 10-11. Jangan kita nak tune bass sekejap ya. Sekejap ya. Ya? Your full name, your full name. Nama saya Abigail Grace Mosey. From? Dari US. From US. Okay, berapa? Umur 25 tahun ya? Ya, yeah, I still remember your age. I still remember your age. Okay. Jadi, kamu di sini ajar bahasa apa? Bahasa Inggeris. Bahasa of Inggeris. Course. Of course, bahasa Inggeris. Yes. Ya, yeah, your teacher. Di mana? Di sekolah apa namanya? Saya jadi cikgu dekat Terengganu. Terengganu. Mengajar bahasa Inggeris, tapi tahun ni cuba cakap lorat dengan sikit. Makan ikan. Oh, makan ikan itu je, makan ikan. Makan ikan. Oh, makan ikan. Nak di mana yo? Ah, temu nak di mana yo apa tu? Nak di mana? Nah, Mak Dan kena Mak Dan. Tak kena, tapi dia pandai juga cakap Terengganu. Tak kena. Oh, dok centong. Kenal tapi saya cikgu sebab dia pandai sangat cakap. Ya, yeah, kamu cemburu sama dia lah. Jealous lah, jealous dia. Yalah. Ada juga masa jealous, yo. Okay, kita teruskan lagi dengan lagu 10.